Guys, itu dia kereta baru kita. BIOS BIOS E 1.5 Space E kan? Ini dia. Good morning guys. Okay. Bersama saya dengan Tinggi Akin channel. Tadi saya bersama dengan Melby Amit channel juga. Kawan aku tak nampak eh. Bugil. Saya tak ada channel. Okay, hari Senin pagi kita nak pergi Pontian. Okay. Kita nak ambil lagi satu kereta Toyota Vios. Okay. Hey guys. Tadi kita dah ambil kereta tu. Okay. Kita terus jalan-jalan lah. Okay. Hey guys, nanti kita jumpa lagi. Bye bye. Okay guys, selamat pagi guys. Okay. Sekarang ni dah sampai dekat Toyota Pontian. Hantar kita servis tukar minyak, tukar ini, siap cuci kereta apa semua. Bayar RM201 dia punya servis. Okay. Tapi yang baiknya dekat sini kita disediakan sarapan pagi, breakfast. Okay. Ya, dah lengkap lah servis semua. Okay, kan? Kalau korang nak tengok apa yang kita makan, ni semua free lah Toyota bagi. Korang nak tengok, jom. Ni ada guys, okay? Kita ada kita ada nasi goreng guys. Kita ada Milo, kawan tu, kopi, teh, okay? Ni dia, ni Bugin, ni Melby Amit channel, Melby Amit, okay? Hey guys, kita sarapan dulu guys, okay? Nanti kita jumpa lagi, bye bye. Okay guys, ni dia guys. Rizab servis kereta tadi. Okay. Banyak dia check semua, memang banyak lah. Semua servis tadi RM201 ke. Dia ada servis cuci sekali lah dekat Toyota. Okay, ni semua dia servis tadi. Okay. Ni semua servis. Okay. Nanti bulan 5 dekat 5,000 km baru dia servis lagi kereta. Okay, jauh ah, bukan tak nak dekat, dekat ada servis tapi saja nak jalan sini Pontian cuci-cuci mata. Eh, betul tak man? Okay guys, nanti kita sambung lagi. Kita tengah tunggu kereta baru lagi satu ni. Okay, lagi tengah cuci new car. Okay, nanti kita tengok apa kereta. Ha, nak tahu apa kereta nanti jom ikut saya nanti. Okay, bye bye. Guys, itu dia kereta baru kita. BIOS BIOS E 1.5 Space E kan? Ini dia. Okay guys, sekarang kita dekat Pontian. Okay, ini dia. Okay, GTX. Okay, ni ini yang kita pergi Pontian ni ambil ni lah. Sekali hantar kereta aku tadi servis. Okay. Ini dia BIOS. Okay. Dia sama je lah dengan Yaris, sama je. Dia punya dalam semua sama je dengan Yaris. Okay. Ni ada, ni kamera pun ada, semua pada. Okay. Dia semua sama ada, sama je lah. Tak ada bezanya. Okay. Okay, so cuma dia ada ni. Tengok cantik belakang dah. Kita baru guys. Kita tengok belakang. Tak buka. Nak buka dah. Belakang buka. Nak kunci. Nak kunci apa? Nak kunci buka ah. Besar bonet dia guys. Besar dia kereta sedan. Yang ni untuk pam tayar. Ni mahal ni. Dekat RM100. Eh betul, ni original. Ini untuk pam tayar. Ni tempat gantung. Ni apa, handphone baru ke?
Ah, handphone baru guys. Kayak guys. Tuh, tengok belakang. Ni bahagian yang aku paling suka. Dia punya ni aku paling suka. Hey guys. Inilah dia. Amin guys. Kereta second kereta kita guys. Okay, ah tu sana. Inilah owner dia guys. Okay. Sebab SD card ni tak boleh masa start kereta buka eh. Kalau nak buka SD card ni kena matikan engine. Oh macam tu. Sama kita punya handphone juga kalau kena matikan tengah, engine baru. Betul. Oh. Kalau tak nanti SD card dekat tepi saja. Betul. Saya tak perasan tu lah. Moy dia kan kamera ni. Ah kamera. Belakang. Depan ini untuk tu depan. Moy ini kan kalau kita parking, kalau kita nak on dia, boleh kan? Boleh kawan saya dah buat. Dia tahu buat. Ah. Bukan kalau kita parking kan, kita tinggalkan kereta pak parking, yang ni kita boleh on biar dia tetap jalan. Ah, oh, tapi ini auto. Dia sensor bila ada orang lalu kan, dia auto on. Tak perlu tekan dia auto, memang auto. Walaupun kita matikan engine. Ada matikan engine. Ah betul, tapi macam kita ada lalu. Dia ada orang lalu je. Oh dia start rakam. Yalah takut orang nak kacau kereta kita scratches. Dia automatic eh. Ah that's why kalau okay. Punya kereta tinggal kat rumah kan dalam seminggu tak start. That's why dia punya bateri cepat kong sebab dia jalan ni. Oh dulu you buat tu memang dah auto lah saya punya. Okay. Guys tu dia guys sama dia touch. Kalau korang nak beli yang kerja kat Johor boleh cari chicks cie. Okay guys, sekarang kita dah selesai semua. Okay, kita ada dua kereta sekarang. Hari ni kita on the way nak balik JB. Okay, boleh tak boleh. Sebelum tu kita nak cari tempat makan dulu. Okay guys, ni dia Pontian Johor Baru. Okay, see you later guys, bye bye. Okay guys, ni dia kita dekat Pasar Pekan Nanas ke dekat Johor. Kita tengah makan nasi lemak ayam. Nasi lemak ayam. Okey. Remember. Sebelum balik JB kita makan dulu. Okey guys, jumpa lagi. Bye bye. Okey guys. Depan tu ada kereta baru guys, JTX Mr. Bugens. Kita on the way. I want to go back to Tampoi, Johor. Okay. Today also I send my car to Toyota Brands Pontian for the service for 1,000 kilometers. Tiba-tiba pula cakap bahasa Inggeris. Member sebelah dah nganga dah. Kita on the way nak balik JB dah. Okay. Kita lalu jalan gelang patah sambil-sambil mandu, sambil-sambil kita buat vlog sikit. Wah, banyak kereta sini. Semua cara barang atas. Member laju sia. Kereta baru dan kereta baru. Ini hari semua video aku tak rakam pakai GoPro. Ini hari aku rakam pakai Oppo Reno je. Okay, Oppo Reno je. That's why kalau ada goyang-goyang tu, maaf lah eh. Pasal Oppo Reno ni dia tak support stabilize untuk video kamera punya. That's why ada goyang-goyang gambar sikit. Hey guys, aku dengar ni. Ni member, Nabil Amit dalam kereta. Boleh support channel dia Melvin Amit dekat YouTube channel. Okay, boleh cari Melvin Amit.
Jadi kita orang ketiga ambil kereta, second kereta, ambil kereta. Okay guys, nanti kejap lagi kita jumpa lagi, bye-bye. Ini hari dalam kereta tak boleh buka lagu, pasal tengah rakam untuk konten video YouTube channel Tinggalkan. Tak ada copyright, copyright, okay, copyright. Kita tak suka itu copyright. Malas. Nanti email datang kakak ini itulah. Kita off dulu lah. Hah? Broken. Hello. Okay. Nusa Tara Prima. Tara Tara. Kita masuk. Kenapa tak? Tahun kelihatan. Kita masuk Taman Perling. Ini area Gelam Patah, okay? Betul. Kita dah masuk Gelam Patah, kita ikut jalan tol. Dekat sini nak lenjang pun boleh. Kita mau potong itu bios punya itu. Tengok. Dia sudah lari meninggalkan kita dengan kalau kelajuan yang tidak menentu. Sini boleh 110 guys. Jom guys. Ini aku belum pakai sport mode lagi. Kalau pakai sport mode tak tahulah guys. Kompomnya ni. Jadi ya, kita kejar member kita. Itu dia guys. Apa ni? Lampu signal pun tak padam-padam lagi. Potong-potong, potong terus. Ambil di gambar. Kita mau potong, dia sudah mau potong juga. Belakangnya orang. Satu sepuluh. Baik. Satu sepuluh, macam tak ada apa-apa nak tekan pun. Yang ada boleh sudah lah. Hey guys, tapi dekat sini harap-harap tak ada lah guys. Ini sepandu daripada Pekan Nanas tadi. Okay. Kita pergi tuas Johor Bahru. Member macam member buka 100 punya tu, 110. Dia nak cuba kelajuan kereta baru. Dia nak cuba kereta baru dia guys. Okay. Kita potong. Ada mesinnya, mesin speedtrail lah. Ini 110 dah. Ini 100. Kereta belakang lagi guys. Kita pergi laluan guys. Okay guys, kasih dia laluan guys. Dah tahu dia nak pergi mana cepat-cepat ni guys. Ni Toyota Lancer. Ni dia guys perjalanan kita ikut highway balik Tampoi. Aku rasa member buka 100 lah. Aku dekat the sport mode ni. Dia kena sebab saya. Macam mana kita tempat? Kalau kita apa tu? Oh, tengok tak? Tengok tak Indian? Tengok tak Indian nak tekan aku tau? Tengok tak? Oh, dia kena the sport mode. Nak laju ke? Haa? Oh? Nak berat. Ni kau ke? Bye-bye. Yang nak sport mode tau. Nak suruh kereta. Member dah kena potong. Member dah kena potong. Ikutlah belakang. Ini aku guna sport mode guys. Sport mode memang sesuai untuk dekat highway guys. Bila you pakai sport mode, dia punya enjin meraung guys. Macam meraung kesakitan. Ada dia je. Terus ah, pasti gudang. Terus ya. Johor Bahru ah. Terus betul malam. Oh, pas pita tu. Dah sini. Dah semak. Saya atasnya Tesco. Kita bagi laluan. Kita bagi laluan ke orang tu.
belakang tu lori lagi maybe laju, dia mau laju. Lori belakang. Okay, itu slow sikit guys. Tunggu member, kesian member. Kesian member guys. Dia dah potong kita lagi guys. Itu dia. Mereka berlumba-lumba di jalan raya guys. Ngebukian tu, ngebukian pe topak orang. Hey guys, kita dekat tol mana ni? Tempat ni tol? Taman Peling. Taman Peling, tol Taman Peling guys. Berapa tu? 98. 98. Hey guys, kita sampai di sini aja lah rekaman kita hari ini. Okay, sampai kat tol ni aja. Okay, bye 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 guys. Thank you guys. Thank you boleh subscribe saya punya channel. Thank you again guys. Thank you share, like, comment. Thank you.